Detik lah. Aduh, aku dah kalau detik ni. Okey, tapi kita nak teruskan lagi projek kita yang orang kata yang lebih adventure sikit kan. Apa kita nak 9 inci. Alright, tuan-tuan. 9 inci. Kenapa? Ha? Belakang ramai tengok. Hai geng, assalamualaikum. Salam sejahtera bersama dengan Joe dalam channel kita Buat Dia. Alright, kita ada projek yang best sikit minggu ni. Apa projek tu? Let's go, follow Joe. Okay, minggu ni Joe nak buat pemasangan. Sebenarnya bukan pemasangan, Joe nak tukar Android player Joe. Sama size je sebenarnya. Joe pun ada pakai Android player dekat dalam ni, 9 inci ke 9 inci juga. Tapi yang Joe pakai ni, tak silap Joe 116 je. Joe beli tahun sudah. Ada video yang Joe pernah buat sebelum ni. Tapi tu brand-brand biasa je kan, sebab Joe nak tukar yang lebih performance lagi. So kalau ikutkan model Stinger ni, memang Stinger yang Joe bawa ni model T5. T5 8 core tau. T5 8 core. Ada DSP, okay, digital sound processor dah boot in sekali, dengan ada 32 band equalizer dekat dalam ni. Oh, macam best tuan-tuan. Tapi size sama dengan player Joe pakai ni 9 inci, cuma dia lebih performance tu lebih lagi lah kan. Okey, lepas tu untuk player Stinger T5 ni, okey, dia menggunakan processor T5 lah, T5 8 core tadi kan Joe cakap tadi. So untuk model ni, dia support untuk front and rear camera. Okey, untuk rear camera ni tak ada masalah sangat lah pada Joe kan, sebab kita dah biasa pasang pada Joe dan tuan-tuan lah eh. Sebab kita dah biasa pasang rear camera. Yang penting sekarang ni front camera. So kita nak tahu macam mana fungsi cara pasang front camera ni. Sikit lagi Joe akan tunjukkan sekali. Joe cuba ringkaskan video ni, mungkin video ni agak panjang sikit. Tapi sebelum kita nak buat pemasangan, so kita nak unboxing ringkas sikit lah. Kita nak unboxing ringkas apa ada dekat dalam ni. Alright, so bila tuan-tuan beli, harga nanti Joe akan letak dekat link di bahagian description. Tuan-tuan boleh dapatkan dekat Shopee ataupun Lazada. Alright, dia punya player dia lebih kurang macam ni. Okay, so sama je, daripada luar tak ada beza dengan Android lain. Okay, kalau kata tuan-tuan tengok kat belakang dia lebih kurang macam ni. So ni dia, player dia 9 inci. Alright, kan? Lepas tu dekat belakang dia ada slot-slot untuk USB semualah. So dia punya slot kat belakang lebih kurang macam ni. So sama dengan Android player lain. Okay, alright, apa lagi kat dalam kotak ni? Okay, jom letak kat tepi ni dulu player ni. Kita simple je, kita unboxing kat tepi jalan je tuan-tuan. Bila tuan-tuan beli, dekat dalam ni dia akan letakkan sekali segala-gala kabel. Semua kabel ada dekat dalam ni. Alright, ya, jom buka satu persatu apa kat dalam ni. Kita unboxing ringkas sikit eh. So kita cuba unboxing ringkas dan lajukan benda ni. Okay, so dekat sini kalau kata ni, kalau kita buka kotak, so ini segala-gala kabel. Kabel daripada main kabel tadi. Kalau kata ni port, dia port kat belakang, dia belakang player tadi. Tuan-tuan boleh cucuk kat belakang. And then dekat sini dia ada macam-macam, ada power untuk amp apa semua, amp control apa semua dekat belakang ni. Itu lepas tu kemudian ini main wire eh. Main wire segala power, speaker semua akan dekat sini. Tapi kita tak guna wire ni. Kita akan guna, kita tak guna harness ni. Kita akan guna PNP punya harness kabel. So macam mana nanti Joe akan tunjukkan. And then lepas tu ini wire, kabel untuk USB. Tuan-tuan kan nak cucuk USB. Okey, biasanya dia akan sediakan dua USB. Betul. So ada dua USB. Tuan-tuan nak cucuk pen drive ke apa semua dekat sini. And then lepas tu simple lagi, ini GPS lah. Alright. So Joe mungkin tak gunakan semua barangan ni sebab Joe dah ada semua kat ni. Joe cuma PNP saja, barang yang sama dengan player-player Android lain. Okey. Lepas tu sebelum Joe terlupa, okey, tuan-tuan boleh dapatkan sekali untuk kamera. Okey. So ni ada kamera, ada dua kamera depan dan belakang tau. Satu kamera kita nak pasang kat depan, satu kamera kita nak pasang kat belakang. So macam mana cara dia? Kamera belakang Joe rasa Joe tak highlightkan sangatlah sebab kita pernah buat pemasangan kamera belakang. Joe nak tunjuk macam mana cara pemasangan kamera depan. Kamera depan ni tuan-tuan boleh dapat daripada Stinger juga, dalam Shopee tu. Nanti Joe akan letak link description. Okey. So biasanya dia akan sediakan depan dan belakang. Alright, apa ada dalam kamera ni? Macam biasalah tuan-tuan, tak ada beza, sama je. So dia akan bagi kamera, dia akan bagi kabel, kabel yang panjang untuk AV kabel. Lepas tu ini untuk, ini kamera dia. Nampak tak, kamera dia comel je. Okay, nanti Joe akan buka, kita akan tengok sama-sama lah. Okay, lepas tu ini power kabel. Okay,
Okey, yang lain sama je, tak ada perbeza pun. Okey, let's go tuan-tuan, kita nak buat pemasangan. So kita nak buka dulu player lama, lepas tu kita nak buat pemasangan kamera baru. Let's go, follow you. Hello, hi, hi, hi. Sekejap, video Joe tu sekejap. Hari ni, Ajah nak cerita pasal berus gigi O'Clean. Ajah dapat daripada O'Clean. So, warna biru, berus gigi pertama yang berwarna. Selalu warna putih je kan? Yang ini warna biru. Dia ini adalah touch screen. Nampak tak? Yang sangat powerful. So, hari ni kita nak tengok macam mana berus gigi ni berfungsi. Elektrik tau, elektrik tau. Jom. Okey, sebelum nak buat pemasangan mestilah kena buka dulu kan player lama. Ini player lama Joe tau, player Android lama Joe. Punya RAM 1GB dengan dia punya internal memory 16GB saja. So kecil, dan player biasa tak ada DSP. So Joe nak upgrade player yang ada DSP. Alright, macam mana cara nak buka dia? Macam biasalah tuan-tuan. So ada satu skru dekat bahagian sini. Ini untuk model Asia tau. Kalau model lain-lain tuan-tuan kena buka sendiri. Kena cari sendiri cara buka dia, okey. So ini untuk model Asia, tuan-tuan kena buka skru kat sini, satu skru. Okey. Dan lepas tu yang lain ni tuan-tuan kena cabut ah, segala benda-benda ni tuan-tuan kena cabut. Alright, Joe skipkan sikit video ni, Joe akan laju kan, dan tuan-tuan nanti benda yang sama aje tuan-tuan yang macam video-video kita buat sebelum ni. Alright. So jom kita buka benda ni. Okey, Joe dah buka tau. Joe dah buka semua kabel kat belakang ni. Dan lepas tu kita dah bercabut dah. Ini player 116, 1GB memory, 1GB RAM dengan 16GB memory. Tapi Joe nak tukar kepada 2GB RAM dengan 32GB memory. So beza sikit lah kalau ikut berat pun. Ini T5, ini Stinger T5. Stinger T5 dengan ini tak tahulah brand apa, beza sangat. Kalau tuan-tuan tengok pun nampak tak, dia punya tu ketinggian dia pun lain sedikit. So ini pun berat sedikit. Untuk T5 ni berat sedikit dan ini ringan, okay? Tapi belakang kat belakang-belakang ni sama je tuan-tuan, tak ada apa beza pun. Pin-pin pun semua sama, tak ada perbeza. Alright. So jom kita nak buat pemasangan, okay? So ini model kita nak tukar kepada model 2GB RAM dengan 2GB RAM, 32 internal memory, T5 brand Stinger, okey. So cara pemasangan sama je tuan-tuan. Tuan-tuan masuk kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ngam-ngam je, nampak tak? Okey. So kita pasang balik skru dan kita akan plug semua wire, lepas tu kita nak test dia macam mana. Alright, let's go, follow you. Alright tuan-tuan, sebelum kita nak buat pemasangan, kita nak dengar dulu apa kata penaja. Let's go, follow you. Alright, tuan-tuan, kita nak buat pemasangan semula. Joe dah pasang dah. Ini dia Stinger. Okay, alright. Ni Stinger Stinger T5, 2GB RAM dengan 32GB internal memory. Okay, so prosesor menggunakan prosesor T5. So, tuan-tuan pasang balik kabel-kabel semua yang ada kat dalam ni. So, macam Joe pasang balik, ikut je balik apa yang ada. Kalau kata 16 pin, 16 pin. Kalau 20 pin, 20 pin. Okay, Joe ringkaskan sikit pemasangan. Joe tak tunjuk pemasangan yang terlalu detail. Sebab tuan-tuan boleh tengok video-video dekat dalam channel kita buat dia ni, ada video yang untuk pemasangan Android yang lebih detail. Sebab Joe nak ringkaskan video, kita nak highlight mana yang perlu dan yang penting, okey. So tuan-tuan masuk je balik semua. Kalau kata GPS punya port, tuan-tuan masuk balik GPS, dan kalau kata power ke power antena ke apa, semua tuan-tuan ikut je balik. Alright, Joe nak buat pemasangan, let's go, follow Joe. Okey, Joe dah siap pemasangan tau. So Joe nak pasang balik casing dia semua ni. Cara pemasangan lebih kurang sama macam Android yang sebelum ni. So Joe tak tunjukkan dalam video ni. Okey, so Joe akan tunjukkan untuk cara pemasangan front camera saja macam mana. Okey, kita pasang balik, lepas tu kita tengok spek dalam ni macam mana. Alright, let's go follow Joe gang. Okey, sebelum Joe terlupa, bila tuan-tuan beli player ni, tuan-tuan akan dapat satu kabel macam ni kan. Dia tulis CAN RX dengan CAN TX.
Okey, abaikan kabel ni. Okey, boleh nampak eh. Okey, tuan-tuan abaikan kabel ni sebab ini sebenarnya kabel untuk continental car, untuk biasanya ada setengah-setengah yang pakai CAN bus tu panggil. So untuk player kita, kita untuk national car ataupun kereta-kereta biasa ni tak banyak-banyak yang tak pakai kabel ni. So abaikan. So kabel ni tak guna eh. Alright, yang lain tu sama je macam player-player yang lain. Okey. Alright. Alright tuan-tuan, ini player T5 daripada Stinger eh. Stinger punya brand T5, processor T5, 2GB RAM dengan 32 internal memory. So dia punya display memang sangat clear. Jom buka eh. So ni plastik dia. So display dia memang sangat-sangat clear. So kalau kata tuan-tuan beli player ni, Jo boleh jamin lah tuan-tuan memang tak menyesal beli player ni. Cantik tau player ni. Alright, Jo nak cerita sikit spek player ni. So dia menggunakan Android version 10. Okay, so dia menggunakan Android version 10. Betul tak Android version 10? Sama-sama kita check. Pergi dekat menu, kita pergi kat sini dan kita pergi kat setting. Lepas tu kita pergi dekat About car device. Car device. Okay, betul lah eh? Dia punya RAM 2GB dengan storage dia 32GB. And then lepas tu kita nak tengok dia punya Android version 10. Alright, nampak tak eh? So kat sini Android version 10. Jo difahamkan radio ni ada RDS sekali. Ok, nanti Jo akan tunjuk dia punya RDS macam mana. Lepas tu dia punya radio memang sangat-sangat clear. Dan lagi satu Jo difahamkan, dia ada 32 band EQ DSP. Dekat mana DSP dia tekan masuk dekat equalizer ni. Ok, player ni ada 32 EQ band. Tuan-tuan boleh setting macam mana yang tuan-tuan nak eh. Tapi kalau Jo tak berapa pandai lah nak setting semua-semua ni. Tapi kalau tuan-tuan pandai, tuan-tuan boleh setting untuk macam mana nak ultra bass ke, bass ke, medium. Semua dia dekat sini, treble semua dekat sini. Tapi kalau orang-orang yang macam Joe ni, yang biasa-biasa je dalam audio ni, tuan-tuan just tekan je ni, yang nampak tak button ni. Lepas tu tuan-tuan boleh tekan, tengok custom ada. Lepas tu tengok pilih jenis yang tuan-tuan nak, standard, rock, popular kan. Kalau kata tuan-tuan nak pilih jazz punya bunyi. Okay, kalau katalah kita contoh pilih satu jenis yang rock punya, so dia akan automatik dah susun yang rock punya sound, jenis bunyi dia. Okay, so kita nak test sikit sound dia macam mana. Okay, sekejap eh, Jo cari file untuk kita. Okay, Jo cakap kuat sikit lah. Jo cakap kuat sikit. Okay, alright. So memang puas hati player Stinger T5 8 core ni, memang sangat-sangat puas hati. Sound dia memang cantik, memang solid sound dia. Alright, so jom kita explore lagi lah apa dia dekat dalam player ni. Let's go. Okay, sebelum kita tengok apa yang ada dalam kotak ni, kita berterima kasih kepada Dasher, kita punya sponsor. Dia bagi kita Oclean punya bros gigi ni. Okay, so dalam kotak ni ada bros gigi, ada charger sebab dia kan elektrik. So dia ada charger, lepas tu dia ada dia punya tempat charger dia. Tempat charger dia, mount tau, dia magnetic mount. So dia ada belakang ni 3M punya stiker, kita boleh buka, tampal dekat kita punya cermin ke, ataupun letak dekat kita punya bilik air tu, nampak tu. Dia boleh melekat dengan kuat. So kita boleh charge, nanti kita charge. Jom. Okay tuan-tuan, kita nak explore apa dia dekat dalam player ni lagi. So dia boleh tukar theme tau. Maksudnya theme ni, yang pattern-pattern semua ni dia boleh tukar. Cara nak tukar dia, tuan-tuan pergi dekat menu. Lepas tu tuan-tuan pergi dekat car setting. Okay, lepas tu bila tuan-tuan jumpa car setting ni, tuan-tuan masuk dekat system setting. Ini kita nak tukar theme tau, kita cara-cara nak tukar theme. Pergi dekat system setting, lepas tu factory setting. Masuk dekat factory setting ni. Password untuk factory setting ni, okay, 1617. 1617, okay. Bila tuan-tuan dah masuk dekat sini, tuan-tuan tekan confirm. Dia ada keluar macam-macam setting kat dalam ni. Tapi kita nak pergi mana yang penting saja dulu. Contohlah eh, kalau kita nak pergi ke, kita nak pergi untuk apa nama, style setting. Kita masuk style setting. Bila tuan-tuan nak masuk je style setting ni, dia akan minta password juga tuan-tuan. Password dia 111333.
3x1, 3x3, okey, dan tekan okey. So dekat sini nampak tak ada banyak style, maksudnya ada banyak team yang dia bagi. Jojo ambil contoh satu saja, kita pakai yang style number 5 ni, dia ada banyak tau sebenarnya. Dan tuan-tuan tekan save. Bila tuan-tuan je tekan je save, dia akan restart. Tuan-tuan tunggu sekejap, eh, kita tengok. Okey, kita dah tukar team eh. Ini team yang kita tukar, dia ada speed apa semua, cantik tau kat sini tau team ni, lebih kurang macam ni lah. Dan lepas tu kalau kata kita nak tukar lagi, kita nak tukar lagi setting, kita nak buat setting untuk radio kan. Sebab Joe difahamkan model ni ada RDS, okey. Kita cuba tengok satu siaran. Okey, kita ada dekat era kan, tapi nampak dia tak ada RDS. So cara nak setting RDS, tuan-tuan pergi dekat, pergi balik dekat tadi yang tadi menu tadi tu, pergi kat menu, lepas tu kita cari balik car setting. Okey, car setting, car setting, ni dia car setting. Lepas tu tuan-tuan pergi dekat sistem, tuan-tuan pergi kat factory setting, masuk kat factory setting, password dia macam Joe cakap tadi 1617. Okey. Bila tuan-tuan dah masuk dekat 1617 ni, lepas tu pergi dekat radio setting. Okey, ni radio setting. And then lepas tu kita teruskan lagi. Bila dah sampai kat radio setting ni, tuan-tuan tick dekat RDS switch. Ni dia RDS switch, okey. Lepas tu tuan-tuan save. Okey. Bila tuan-tuan dah save, kita tunggu sekejap, dia restart eh. Okey, kita dah on RDS setting. Kita nak tengok ada function tak RDS setting. Okey, contoh ni macam tadi kan, error kan 1.3.7. So dia dah masuk dah error, okey. Kat sini tulis error. Kita cuba tengok siaran lain. 96.9, tak silap juga eh. Ini apa kan 96.9 ni? Ni dia Sina. Nampak tak dia keluar Sina kat sini. So ni dia RDS. So dia akan keluarlah apa-apa info mengenai radio tu. Alright, itu berkenaan dengan RDS setting. Okey, sekarang ni kita nak tengok untuk bahagian lain pula, untuk setting lain dekat kereta ni. Okey, kalau kata kita nak pergi untuk power antena dengan roof monitor, monitor belakang kan. Macam mana cara nak on dia? Tuan-tuan kena pergi dekat sini, lepas tu pergi car setting, and then pergi system setting, factory setting 1617 macam Joe ajar tadi, 1617, tekan confirm. Okey, lepas tu kita pergi ke customize setting. Okey. Okey, kita pergi ke customize setting. Ini customize setting. Okey, dekat customize setting ni, kalau tuan-tuan nak on roof monitor, okey, tuan-tuan pergi dekat video output. Okey, dia cakap kat sini tekan dekat video output. Ni dia video output switch. Macam Joe dah on kan eh. Okey, kalau kata tuan-tuan antik dia, dia takkan ada untuk roof monitor ataupun monitor belakang lah, monitor lain lah selain daripada screen ni. Okey, okay. Untuk power antena kan, kalau kata tuan-tuan nak on power antena, ada setengah kereta yang dia pakai power antena kan. Okey, so pergi dekat customize setting juga. Lepas tu tuan-tuan cari radio antena. Okey, so kita cari kat mana dia letak radio antena. Okey, radio antena. Okey, okey, ni radio antena, radio antena. Okey, tuan-tuan kena on kan radio antena ni. Okey, macam Jojo memang dah sedia on lah. Okey geng, kita dah siap pemasangan Android dekat bahagian dalam, tapi apa yang Joe reviewkan untuk Stinger T5 ni memang puas hatilah. So dia, sebab dia ada banyak, dia ada 32 EQ band. Tuan-tuan boleh setting macam mana tuan nak bunyi ke apa ke, pilihlah sendiri. Okey, tapi Joe masih lagi tak pasang kamera belakang dengan front camera. Untuk kamera belakang ni Joe tak videokan lebih detail tuan, sebab tuan-tuan boleh tengok video-video dekat dalam kita buat dia punya channel ni yang ada cara pemasangan reverse camera dengan rear view camera. Cuma Joe nak fokuskan untuk kamera depan. Okey, let's go. Jom kita mulakan pemasangan untuk kamera belakang dengan kamera depan. Alright, sebelum tu, sebelum kita buat pemasangan, kita dengar dulu apa kata penaja. Let's go. The best part, dia punya bros gigi ni, dia touchscreen. Bila touchscreen, kita boleh adjust. Dia punya bros kita boleh adjust. Dia punya kekuatan ni kita boleh adjust. Berapa lama kita nak bros kan? Sampai tengah malam nak bros pun boleh adjust kat dalam ni. So, satu lagi, dia ada sensor. Sensor dia apa? Kalau kita tekan kuat sangat, so pressure dia, dia akan slowkan dia punya rotation dia tu. Nampak tak? Power tak? Power tak? Okay, satu lagi, dia ada apps dia. Apps dia adalah apps masuk kat dalam kita punya telefon. Oclean punya apps. Okay tuan-tuan, Joe dah pasang dah reverse camera.
Cara pemasangan reverse camera sama je macam video-video yang Joe pernah buat. So Joe nak ringkaskan video ni. Jadi Joe tak tunjukkan cara pemasangan yang lebih detail. Tuan-tuan kalau nak tengok cara pemasangan reverse camera yang lebih detail, tuan-tuan boleh rujuk video-video yang ada dekat dalam channel kita buat dia. Simple je untuk pasang reverse camera ni sebenarnya. Semua wire merah, tuan-tuan tap dekat lampu reverse untuk positifnya. Dan wire hitam, tuan-tuan tap dekat pun lampu reverse ataupun grounding wire yang warna hitam punya. So tip dia senang je, wire merah semua pergi ke lampu reverse untuk positifnya. Alright, so kita nak tengok hasil reverse camera yang Joe pasang jadi ke tak jadi. Let's go, jom kita masuk dalam kereta, kita tengok benda tu. Let's go, Joe. Okay, kita nak test reverse camera jadi tak pemasangan reverse camera kita ni. Alright, so sebelum tu Joe start kereta dulu. Okay, Joe dah start kereta. Dan lepas tu kita pergi ke ni lah, dan kita masuk gear reverse eh. Oh, kaki kat sini, kita masuk gear reverse. Okay, so ini dia reverse camera yang Joe pasang tadi. So Joe consider benda ni dah menjadi lah. Okay, tapi kita tak nampak grid tu kan. Kalau kata nak pakai grid tu, tuan-tuan boleh pergi ke, tuan-tuan pergi ke bahagian setting. Alright, sorry, tuan-tuan pergi ke bahagian car setting. Lepas tu pergi ke system setting, and then pergi factory setting. Dan masuk factory setting, lepas tu kita masuk password lah. Okay, password dia 1617. Alright, 1617, tekan confirm. Okay, lepas tu kita pergi ke back car setting. Bila kita pergi ke back car setting ni, nampak tak back track setting, back car track ni. Okay, back car track ni tekan save. Alright, lepas tu tuan-tuan kena tunggu dia restart sekejap ya. Okay tuan-tuan, player ni dah restart. So kita nak try untuk reverse camera yang grid tadi, jadi tak jadi. Okay, bila tekan ni, okay nampak tak dia dah ada grid untuk reverse camera, grid yang untuk reverse tu kan. Okay, so consider projek untuk reverse camera dah berjaya. Kita nak teruskan lagi projek kita yang lebih adventure lagi kan. Apa projek yang lebih adventure tu? Kita nak pasang front camera sebenarnya. Itu yang Joe nak fokuskan sebenarnya. Kita nak pasang front camera. So macam mana cara nak pasang front camera, kita sama-sama akan buat. Okay, let's go, follow Joe gang. Alright. Okay, sebelum kita nak buat pemasangan front camera tu, kita dengar dulu apa kata penaja. Let's go. Okay, Ajar tunjukkan device ni punya pula. Ajar tunjukkan apps ni punya barang dalam dia, barang dalam dia. So kita boleh buka ni thief condition. So bila kita buka thief condition ni, dia ada nama device ni, kita letak kita punya gender. Kita punya ni, lepas tu kita letak birthday kita, Ajar lahir tahun 19. Oh, jangan cerita, jangan tengok. Okay, gigi kita normal ke, smoker ke, yang pakai braces pun boleh. So kita ni jenis suka minum kopi ke, suka merokok ke, benda semua boleh adjust. Gigi color boleh adjust, and then kita save. So bila kita dah save, ha, lepas tu kita boleh plan kita punya berapa banyak kita punya masa yang kita nak gunakan untuk kita punya pemutihan gigi, kita punya blur gigi. Tuan-tuan, Joe nak pasang front camera ni. So Joe akan letak kat depan ni. So betul-betul dekat tepi apa, tepi logo ni. Okay, so Joe rasa tak mengganggu kot kalau Joe letak tepi logo ni kan. Joe nak letak dia dekat tepi logo macam ni, tapi cantik macam ni. So Joe dah pasang dah kamera dekat sini. Nampak tak sebelah dengan logo ni, cucu dia pasang, dia pasang kat sini, logo dekat kamera dekat sini. Okay, lepas tu Joe akan lalu kat sini white cable ni. Okay, dan Joe akan keluar dekat celah ni, tepi ni. So tuan-tuan kena rajin sikit cari laluan wire ni. Senang je kan, kita buka ni, nampak tak dia akan keluar macam ni kan. So tuan-tuan lalu kat bahagian belakang, kalau Joe, Joe lalu kat bahagian dalam. Kerja ni nampak macam rumit, tapi insyaAllah hasil dia kita sangat-sangat memuaskan tau. Okay, Joe dah dapat keluarkan wire kat belakang ni. Dan nanti Joe akan cable tie tau. Kalau boleh tuan-tuan beli cable tie warna hitam, so cable tiekan wire ni supaya dia tak tercabut. Alright, lepas tu tuan-tuan pasang balik grip pin ni. Okay, ini wire yang kita akan bawa, yang kita dapat daripada kamera tadi kan. So tuan-tuan ada dibekalkan satu wire power ni. Nampak tak? Wire power ni kan. Okay, yang ini tuan-tuan kena settlekan eh. Ini tuan-tuan kena sambung
dekat bahagian power ni. Lepas tu satu yang merah ni, tuan-tuan kena cari 12 volt tu. Wire hitam ni, tuan-tuan kena tap mana-mana grounding yang ada kat sini. Okey. Dan wire yang ini untuk wire AV punya signal, tuan-tuan cucuk kat sini dan terus tarik ke dalam. Okey. Let's go. Jom kita mulakan kerja. Okey tuan-tuan, kita dah buat pemasangan kamera. Sekarang ni kita nak buat pemasangan wire power kan. Alright, senang je wire power ni. Wire power ni tuan-tuan masuk yang dekat merah dengan hitam ni. Okey. Lepas tu, ini wire AV tau. Wire AV ni dia dah tarik dari bawah ke dalam ikut pada wire yang ada lubang kat bawah tu, masuk kat dalam tu, lepas tu keluar macam ni kat depan. So nanti kita akan susun elok-elok. Dan wire ni tuan-tuan kena cucuk kat sini macam ni. Ini untuk wire AV. Okey, ini ada wire power 12 volt punya daripada dalam. Tuan-tuan nanti tap dekat dalam 12 volt punya, nanti dia akan ajar macam mana. Yang ini pula tuan-tuan just sambung je dengan yang ini. Yang merah ni. Okey, tuan-tuan sambung yang merah ni. Okey. Lepas dah tuan-tuan sambung yang merah ni, and then lepas tu ada lagi satu yang warna hitam ni. Warna hitam ni tuan-tuan kena tap kat body. Kalau Jojo pilih tap dekat body kat sini. Kat sini ke kat sini, nanti dia akan tambah kat sini. Alright. So faham eh? So wire hitam kat sini, wire merah ni sambung balik dengan ini, and then lepas tu tarik balik masuk ke dalam. Okey, jom kita start kerja. Okey, Jo dah buat pemasangan. So boleh tengok dekat sikit eh. So tengok eh, wire daripada kamera tadi Jo dah lalu kat sini. Jo dah lalu kat sini, lepas tu Jo lalu kat bawah lampu ni dan Jo keluar kat tepi fender ni. Dan lepas tu wire yang untuk AV tadi Jo masuk dalam. Ini wire grounding. So wire merah tadi Jo dah sambung untuk yang dalam AV punya kabel tadi. Wire merah dengan merah punya kamera. So, lepas tu kita nak buat pendawaian dalam. Untuk pendawaian depan ni dah settle dah, okey. So kena hati-hati sikit sebab wire dia ni memang ni halus. So Jo lalu kat tepi ni supaya tak panas kan, Jo jangan lalu kat sini lah. So masuk kat dalam tu, nampak tak? Ada tempat macam tu, tempat wiring punya jalan tu. So Jo selit celah dia tu sikit. Okey, ni lah celah ni. Okey. Okey, jom kita nak masuk dalam, kita nak tengok pendawaian bahagian dalam pula. Let's go, gang. Okey, dapatkan brush gigi ni, kita akan letak dekat dalam Joe punya link description ni. So dapatkan, Ajay memang dah dapatkan. Cari, oh, bye-bye. Tengok balik Joe punya video. Okey, bye. Wire ni daripada depan tadi tuan-tuan eh. So daripada bonet depan tadi Jo dah lalu kat bawah ni. Tuan-tuan kena masuk belakang player ni dan tuan-tuan kena buka player ni macam ni eh. So Jo renggangkan sedikit player ni untuk kita nak buat wiring sikit. So tak payah buka banyak-banyak lah. Okay. So lepas tu wire kamera depan tadi tu dia ada macam ni kan. Dia ada satu warna merah kat ujung ni. So merah ni tuan-tuan ambil daripada 12 volt punya power mana-mana eh. Supaya dia supply untuk kamera depan tadi. So wire ni dia masuk kat dalam ni macam ni. Dan tarik ke belakang, okey. So macam Jo ni, Jo tarik ke belakang macam ni. Tarik dia sampai habis, sampai dia betul-betul tak mengganggu wiring lain, okey. So macam itulah prosedur dia. Okey, nanti Jo akan tunjuk balik. Sementara tu Jo nak buat penyambungan wire ni habis-habis. Dah siap, nanti Jo akan tunjuk macam mana cara nak dapatkan 12 volt tu. Lepas tu siaplah projek ni. Okey, let's go. Okey. Ni wire tadi eh, Jo dah lalu kat belakang, Jo dah kemas-kemaskan dia, Jo lalu kat belakang. Lepas tu, okey. Ini kalau Jo suka ambil ni yang ada tulis outs in ataupun CVBS in. Boleh tengok eh. Ni eh, CVBS in. Ni tuan-tuan join macam ni. Tuan-tuan boleh je kalau nak pakai front camera ataupun video in pun boleh eh. Macam Jo dia macam Jo tak ada video in tapi ada CVBS in 1. Okey. So cucuk macam ni. And then lepas tu ni wire yang wire power supply 12 volt tu Jo ambil daripada ni antena, power antena punya kabel, okey. Dia ada keluar sini warna macam ni. So ada ni, and then lepas tu tuan-tuan ambil dia, tuan-tuan join dia. Tapi jangan lupa eh, ni dah ada 12 volt dalam ni, tuan-tuan kena black tape dia elok-elok. Okey, lepas tu kita test, Jo rasa sikit lagi berjaya ni. InsyaAllah. So doakan projek ni berjaya kan. Okey, sikit lagi nak siap. Okey tuan-tuan, bila dah siap pasang, dah siap plug semua,
kita nak pasang balik radio ni. So Joe pasang balik, lepas tu kita akan test tengok jadi ke tak jadi. Kalau tak jadi, kita sama-sama pisang kena cari balik mana punca tak jadi kan. Tapi Joe rasa insyaAllah tak ada masalah apa-apa ni kan. Okay, Joe nak buat pemasangan balik kamera. Alright. Okay tuan-tuan, kita nak on player, kita dah on pun player sebenarnya. Okay, bila nak tengok kamera depan, so Joe gunakan AUX, Joe gunakan AUX punya app. So tuan-tuan, bila kita nak ni, kita akan pergi dekat bahagian menu dan kita akan pergi ke AUX. Okay, alright, tunggu sekejap. Okay, ini kamera depan. Okay, ini kamera depan. Lepas tu kita nak tengok reverse camera. Kita nak tengok reverse camera, okay, berfungsi dah. Okay, sekarang ni kita nak masuk gear reverse. Joe masuk gear reverse tau. Okay, ini gear reverse. Okay, so cantik, gear reverse cantik, kamera depan pun cantik. Okay, so kamera depan lambat sikit, dia akan loading macam ni, dia akan keluar kamera depan. Okay, so Joe consider projek ni berjaya. Okay, so kita akan bagi sikit footage bila jalan gang. Okay, terima kasih banyak-banyak So consider projek ni dah selesai sebenarnya. So stok masih ada banyak tau, tuan-tuan kena dapatkan cepat. Jangan jadi macam MTK hari tu kan. MTK pun brand stinger juga, sekejap je, 2 jam je tu habis. So ini brand stinger juga, harga lebih kurang sama je. So tuan-tuan boleh dapatkan daripada Shopee. Alright, so jangan terlepas peluang. Okay, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih, assalamualaikum, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, jangan skip iklan. Support kita buat dia, dan follow IG kita buat dia. Alright, terima kasih, assalamualaikum. Zas. Okay, sekarang kita tengah jalan tuan-tuan. Kita tengah jalan, kita nak tengok out video, okay? Out video, right? Tadi kita dah pasang kan, ini out video. Okay, ini kamera depan. Alright, ini kamera depan. Kamera belakang reverse kamera lah. Okay, so depan ni kalau kata untuk kelebihan dia untuk parking sebenarnya. Kalau kata tuan-tuan nak parking, nak agak parking depan tu ke apa kan. So senanglah kalau ada kamera depan sini. Alright, terima kasih banyak-banyak.